Hello guys, selamat pagi. Jana, make up. Jana okey? Okey. Pergi Zul. Okey. Ya, channel ya, editing okey. Busy ya. Ya. Decision. Masak ni muka. Kopi lain ni okey. Decision mana? Cincin assistant. Shooting apa status? Hei, apa status? Yang lain semua okey, bos. Tapi satu ya, bos. Apa dia? Kita tak ada stop. Wah, amboi. Ini aku nak cari star. Alamak, mana aku nak cari star? Hai lah bola, okey dah star. Jom bola. Eh, mana bola? Jom bola. Abang dah cuba stop. Stop? Selamat. Hai lah bola. Apalah nasib kita. Sampai sekarang pun tiada stop lagi. Bola, bola. Satu hari dah kita berjalan. Tapi masih tak jumpa star ni. Mana aku nak cari star ni bola? Bos. Stara. The rain be coming down. Stara means the forest. I'm future on the ground. Good and true creator. Sini, main sana, main sini. Ustaz tak jumpa lagi. Pening ah. Huh? Ada borel. Kalau aku layak, besi-besi. Sila datang ke Pulau Pinang. Nah.
hutan yang indah terbentang menyambut tamu yang datang. Kami mengucapkan semua selamatlah datang. Pulau Pinang diberi nama, rakyatnya berbilang bangsa. Weh, weh, weh. Tengok tu weh, awak bola, bola tu berkelip weh. Wow, wow. Run. Sila datang ke pulau.